hungry? Say yeah! Kita nak buat apa kat sini, Ayah? Abah nak dengar kau mengaum. Sebab Abah tak pernah dengar kau mengaum. Cuba kau mengaum sikit. Abah nak dengar. Oh, mengaum. Ah? Voila. Da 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 da. When I popped off, then your girl gave me just a little bit of lockjaw. Da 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 da. When I popped off, then your girl gave me just a little bit of lockjaw. Da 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 da. When I popped off, then your girl gave me just a little bit of lockjaw. Da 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 da. When I popped off, then. Ada orang. Dia orang bukan ya. Nak tanya, pocong nama apa? Pocong lah, tak kata you pula. Bodoh. Ni kenapa keluar malam-malam ni? Kenapa tak duduk dalam kubur? Belakang aku gatal. Gatal? Dia dah mati ya? Hey, Georgie. Daya ngan gosil, 도전할 수 있는